بعدين ترى من موتو جي بي موتو 3 ترك مانا ودعني ني para tepi tepi ini Hafiz Azmi tu guna official rider lantak tu tengok dalam real game pun dia tak laju apa lah come on. Ini mana Qatar ni trek. Kan aku dah jatuh. Semula. Oh. Ya. Oh. Eh. Ya. Maka aku jadi pun tak boleh buat. Dalam game boleh. Tak laju pun. Lalu, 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 lalu. Beri laluan, beri laluan. Apa ni? Eh, masih langgar sama dia. Ayah. Tengok, oh shoot, set weight lah dah. Cuma tahan. Saja. Aduh. Apa pun. Ingat nak kena beli motor sebiji lah. Cetak untuk game ni. Macam kedai game tu. Oh, syok. Laju stick ni tak syok.
Hafiz Azmi nombor 8. Nombor 8 ni. Buat main lah. Aduh. Mana nak naik podium ni? Halo, halo. Aduh.